cabaran cukup hebat. Sampai saya pernah satu hari bila orang pukul nak pukul saya, enam orang tu nak tumbuk saya, main serang cari isteri saya. Sampai anak saya sekolah rendah, darjah enam. Dia duduk atas motor, dia tunggu anak dia. Anak saya keluar pada pintu pagar. Eh, kamu anak Ustaz Kazim ke? Ya, Pakcik. Bapak kamu tu anjing tau. Anak balik. Saya balik mengajar. Dia tanya ayah. Kenapa orang tu kata ayah anjing? Orang tu bodoh. Anjing orang tak kenal. Itu jawapan saya bagi. Nak kata apa lagi? Apa perasaan tuan-tuan mengajar kitab? Berpuluh tahun mengajar kitab bertahun-tahun. Kitab tu dipulangkan balik kepada tuan-tuan. Dalam surat tu kata. Menyesal aku belajar kitab dengan kau. Dia hantar balik. Tuan -tuan. Dengan CD saya, dengan keset masa tu zaman CD. Hantar balik. Kerana dia kata saya ni mempunyai pahaman politik yang berbeza dengan dia. Masalah politik. Padahal saya bukan ahli politik. Tetapi selalu dikaitkan dengan politik. Orang offer saya majlis tertinggi pun saya tolak. Orang offer saya timbalan menteri pun saya tolak. Kalau saya terima sekarang komang-komang menteri. Sila-sila menteri tuan-tuan. Yang main-main tuan, -tuan. Main -main -main, tuan Pun saya tolak. Yang baru ni pilih Haraya baru ni. PRU baru ni. Offer saya apa? Menteri besar. Saya tak mau, Saya tak nak jadi calon. Saya tak nak bertanding. Saya nak jadi penceramah bebas saja. Saya kata ustaz kalau ustaz pegang jawatan Tak nak. Saya kata tak nak, tak nak, tak nak, tak nak. Dah selesai masalah. Nehi ke bin nehi. Sudah cukup. Bila orang mula mengacau anak-anak saya, mengacau isteri saya, dengan macam-macam ugutan, kacau dan sebagainya. Saya cakap dekat arwah mak saya, mak, saya nak berhentilah kerja, mak. Tak nak jadi penceramah. Mak kata, helok sangat. Mak pun man fikir-fikirkan kalau kamu jadi penceramah macam ini punya seksanya orang lain tak ada susah macam kamu apa pasal kamu teruk pula. No? tu lah kamu cakap pun tak ada tak, tak ada ber, orang oh, marahlah orang itu mak boleh berhenti mak aku suka kamu mak ikutlah pun nak kerja apa di Ipoh ada satu tempat bas ekspres nama dia Medan Kit di Ipoh Orang Ipoh dia tahu. Medan Kit ni tempat bas ekspres. Dua dua, kali ulang lah. Bas ekspres di Ipoh tempat dia Medan Kit. Tiga kali tu Ustaz nak bagi faham. Macam putra je putra apa dulu? Ada di Pudu. Ha, macam tu lah. Tapi tak lah bertingkat-tingkat macam Pudu tu. Dia rumah kedai dekat Medan Kit ni. Saya daripada muda duduk Medan Kit. Saya duk tengok orang-orang berlari hambat bas, hambat teksi. Ulat tiket. Kolombo, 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 kolombo. Pulau benang, pulau Penang, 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 benang. Kolombo, jawa baru, jawa baru, jawa baru. Dia hambat orang. Hambat teksi, buka pintu teksi. Pasal nak jadi ulat tiket. Saya kata kat mak saya, mak. Kalau agak-agak susah. Saya kerja ulat tiket pun boleh, mak. Kat benda Badan pun kurus. Lari kerja orang. Kok suka kamu yang lihatlah. lah. Lusa saya cakap dekat mak saya. Mak. Fikir balik mak. Kalau kerja itu pun ada masalah mak. Kalau kerja ulat tiket. Berhenti jadi penceramah. Hanya jual tiket by express. Agak-agak ada masalah lah mak. Ada juga mak. Semua tempat ada masalah mak. Kalau begitu baik saya kerja jadi penceramah. Kok suka kamu lah. Mak ikut je. Ya. Kalau saya berhenti kerja, saya kerja sebagai tiket Pak Express punya jual. Ada masalah tak saya? Salah. Tengah-tengah kerja teksi jatuh. Langgar pula di teksi. Eh, masalah lagi. Kadang-kadang silap jual tiket. Saya hari tu pergi Pulau Pinang. Tiket bah. Bah tu seorang lebih. Seat semua penuh zaman tu. Seat semua penuh. Makcik ini Eh, mana tempat saya? Baru nak berjalan dah. Lah lah tuan-tuan. Saya panggil abang tu. Abang, saya duduk sebelah saya. Kongsi tiga orang. Dua seat. Begini saya duduk tengah-tengah ni. Ipoh pening. Saya bagi kat makcik tu duduk. Takkan nak suruh dia beri dengan saya. Kesian dekat dia. Tuan-tuan duduk lagu tu. Lelah hati saya kata Nak maki, nak maki dah. Dah tahu passenger banyak ni yang kau jual lebih tiket pasal apa. Siapa? Bodoh betul. Tapi tak nak cakap dia. Dah lah malam pula. Sampai ke Penang pagi. Makcik tu kata apa? Dah sampai ke ni? Dah sampai ke? Ha, dah sampai dah makcik. Dah sampai Penang dah. Penang? Makcik nak ke KL? Aku terajar orang tu ni kan? Patutlah terlebih tiket satu. Ha, ni aku cuba cerita. Aduh. Makcik nak ke KL? Ayolah ah, makcik, nak cik ambil bas pinang pergi ke KL pula. Makcik berjalan-jalan, makcik. Jalan-jalan cari makan. Bayangkan tuan-tuan, saya duduk begini duduk. Nak kata apa? Malam dia rabun ke apa benda ke? Cek tak cek ke apa benda kita tak tahu. Saya nak cakap apa? Semua kerja kita ialah bermasalah. Semua tempat kerja kita berisiko. Semua tempat kerja kita ni ada masing-masing dia punya kelebihan dan keburukan. Masalah mana boleh selesai, mana boleh lari. Kita hanya hadapi dan kita enjoy masalah dan selesaikan masalah. Jangan lari pada masalah. Janji tempat kerja aku itu mendatangkan pahala kepada aku. Ayah ni, sebab ada orang tak seronoklah kerja sini. Ai, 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 ai kalau boleh, I tak nak kat Putera Jaya tau. ai lebih suka macam uh, balik kampung kan. Bertugas kat klinik kesihatan yang kecil-kecil kat pedalaman. Kan? I suka tau. You suka sebab you duduk tengok drama. Orang kita ni suka dengan drama. Bila dah terlebih minat dengan drama, khususnya drama pukul tujuh. Itu masalah. Bisnes juta-juta ya yeah, daddy nak supaya kamu ambil projek daddy tu berapa daddy punya projek oh tak banyak 700 juta oh daddy tak habis-habis betul -habis, tujuh asal daddy itu drama tentu tengok drama orang nak mati siap mengucap duduk tak katil tu siap mengucap siap bagi wasiat mak pesan pada kamu kawinlah dengan zahara tu Mak jangan cakap macam tu mak. Ini pesanan mak pada kau. I did. Siap pesan lagi. La ilaha illallah. Oi, siap kau cari. Puk mati. Oh, senangnya mati. Cuba pergi hospital. Baru tahu. Macam mana cerita dia. Ada macam itu. Ada yang berombak dada dia. macam-macam. Ada yang mati senyap, ada yang menjerit, ada yang mengeruh. <tuh> <tuh> ni bunyi ni, gorok ni. <tuh> Semua tempat yang kita duduk itu sebenarnya memberi pengalaman pada kita. Pengalaman inilah yang akan dikongsi, yang akan diberikan kepada orang lain. Supaya orang lain ambil pengajaran. Itulah makna barakah. Kita ni belajar daripada pengalaman orang lain. Pengalaman itulah yang menjadikan kita menghadapi situasi-situasi kita tak dalam keadaan terkejut. Tak dalam keadaan takut. Sebab dalam kursus hari tu aku dah diajar benda ni. Dalam taklimat hari tu aku dah diajar benda ni. Dalam penyekun nyeman dengan yang veteran senior hari tu pun. Dia dah bagi tahu dah orang macam ni. Ada orang yang sakitnya mengada-ngada. Sikit-sikit nurse. Nurse. Oi, nurse. Ada. Yang paling saya seronok saya ceramah di satu hospital. Di utara tanah air. Dia kata, Ustaz macam mana nak berhadapan dengan pesakit. Kurus kering. Waris datang hantar. Makan tidak, minum tidak. Tapi bila malam duduk atas katil. Dan dia tengok kita orang, Ustaz. Oh, sudah tuan-tuan. Badan kurus kering, makan tidak, cakap tidak, apa pun tidak, siang tidur gini. Bila malam, tengah malam, pesakit tu duduk, kaki melunjuk, dia tengok nurse yang dekat kaunter depan. Saya tanya ada ke? No? Ada tu. Kami takut. Oh, sakit apa tu? Saya kata apa susah, dia secah je lah tu ambil waris dia ambil. Waris pun tak nak ambil ustaz. Oh sudah. Macam mana nak hadapi pesakit yang pelik macam itu? Hak jenis meraung. Sama lama mana tuan-tuan nak ikat dia? Ini tuan-tuan sebab saya jaga orang tua. Saya tahu bagaimana waris tak nak ambil langsung tahu tentang mak bapak dia orang. Tak ada Saya kata ni anak ayah ni bawa sakit, datanglah tengok. Kami sibuk. Kami sibuk. Yalah mak-mak tak sihat ni datanglah tengok mak sakit. Tak apa ustaz pergi hospital, tahu lah hospital nak buat. Dia cakap macam itu tuan. Saya kata tak kita anak kalau boleh pakat-pakat lah. Dah ustaz faham dah kita orang sibuk. Okey, tak telefon. Saya tak nak cakap pada tu pada mak dia takut mak dia lagi menjerit pula. Macam mana kita nak handle orang macam ni? Itu yang jenis duduk 3-4 hari, kena hak 6 bulan. Saya ziarah satu orang aksiden. Langgar di Pulau Pangkor tu. Dua-dua tak, ada, tak ada lampu. Naik motor. Wow, wow, Patah segala benda. Saya pergi ziarah. Ayah dia panggil. Minta tolong doa anak dia ni. Dah begitu dah kembung lah. Muka begak lah. Saya baca doa kat dia. Orang sebelah duduk tengok saya. Duduk tengok saya. Saya tengok dia. Dia tengok saya. Tak pergi tegur. Tak kena. Pi dia lah. Saya tanya dia kat dia. Kenapa kepala tu? Kepala dia macam mana? Depan ni tak ada ni. Tumpurung depan ni tak ada. Belakang ada, main turun straight ke bawah. Main. Boleh tak air mineral? <laughs> oh, sudah. Kepala pergi mana? Accident. Oh. Accident motor. Motor lah kau. Tak pakai helmet. Bung, Motor apa lah. Ada? Macam uh, ni. Oh. Bila nak pasang balik tu? Tak tahu. Bayangkan tuan-tuan, kepala dia tinggal separuh. Saya tengok musuh hati. Macam mana nak? Berapa bulan dah? Enam bulan. Oh. Itu kalau datang minah anak kita je. nak minah anak makcik? Oh. Sakit ke? Accident. Dia buka kepihak dah. Ah, ha? lari makcik tu. Tak? Macam mana nak pulihkan semangat balik orang yang terlibat dengan KKM? Supaya pulih balik semangat dia.